Terus kan menonton untuk review Proton X70 Station Edition ini cuma terhad kepada 2,000 unit sahaja. Terdapat dua pilihan warna yang ditawarkan, iaitu warna ruby red dan juga warna baru ocean blue. Selain itu terdapat juga beberapa perubahan lain yang dibawakan untuk X70 Station Edition kali ini, antaranya bumbung dan juga spoiler yang berwarna. Terdapat emblem yang tertera logo SP di bahagian belakang dan juga sisi. Rim design baru bersaiz 19 inci. Seat yang menggunakan black kelapa leather yang sangat eksklusif. Di bahagian interior terdapat design eksklusif dengan gabungan warna hitam dan juga kelabu. Terdapat juga carpet yang tertera logo SE yang sangat eksklusif. Proton X70 merupakan kenderaan SUV yang paling laris di Malaysia, dan kepada anda, jangan lepaskan peluang untuk memiliki Proton X70 Special Edition. Untuk maklumat lanjut, sila ke update kami di Proton Apico Motor Temerloh atau hubungi saya di talian yang tertera.